Okay, hai, assalamualaikum. Okay, kali ni nak share pasal masalah wanita. Ha, kalau rasa macam suara cikgu nak ni kuat sangat, pakai earphone ke ataupun tunekan sikit ke suara tu, okay tak? Sebab kita naklah orang sekeliling kita tu dengar kan masalah ni kan. Okay, untuk masalah Miss V, ha, maksudnya kita bila dah berkahwin ni kan, kita naklah suami tu rasa selesa dengan kita kan. Okay, untuk masalah Miss V ni, okay, kita nak bagi apa grip, maksudnya nak grip balik. Okay, ada satu produk yang cikgu nak memang akan recommend kan pada siapa-siapa yang ada masalah ni. Okay, sebab kita nak open, nak tanya orang, kita malu kan, kita segan kan, kata eh kenapa tiba-tiba tanya macam ni kan. Orang yang nak bagi tahu tu pun mesti segan, ha, contoh kan. Okay, boleh dapatkan produk daripada Shakely. Nama produk tu Alfafa. Dengar, Alfafa. Alfafa ni sejenis herba. Herba ni kalau dekat kajian saintifik tu dia kenali sebagai apa-apa herba. Okay, apa-apa herba. Tapi dalam Alfafa tu sendiri, dia ada satu herba yang akan mengetatkan kita punya Miss V tu. Sebab kita malu kan nak tanya ke orang, tapi kita rasa macam kita sendiri pun rasa macam apa nama, dah macam longgar je. Macam memanglah orang tak nampak kan, tapi bila kita sendiri, badan kita sendiri kan, kita rasa. So jangan segan-segan, terus je kontak Cikgu Nat. Cikgu Nat akan bantu anda macam mana nak dapatkan Alfafa ni. Okay, cara pengambilan dia pun berbeza. Contoh, dah berapa tahun berkahwin, kalau macam baru lagi, adalah cara dos pengambilan tu, sebab dia bergantung kepada lebih kurang macam umur perkahwinan kita tu lah. Sebabnya kita boleh boleh agak lah macam mana nak bagi ketat balik tu, nak bagi grip balik tu. Okay, jangan segan-segan, sebab Cikgu Nat tak kenal pun, kan? Cikgu Nat just nak bantu je anda. Okay, boleh dapatkan daripada Cikgu Nat, sebab Alfafa ni dia bukan one to one tau. Maksudnya bukan masalah one in one, dia bukan masalah tu je. Dia ada penyelesaian untuk masalah-masalah lain juga. Nak tahu macam apa, contoh kita ambil satu produk, tapi masalah yang lain tu kita ada penyelesaian, dia punya dapat diatasi. Contohnya masalah keputihan pun boleh juga. Okay, Cikgu Nat nak share lah macam mana, sebab kat sini kan macam kita tak tahu kan apa soalan orang nak tanya kat kita. So salah satu caranya, klik je link description kat Cikgu Nat kat bawah tu. Memang Cikgu Nat dah tulis dah masalah wanita Alfafa. Nanti boleh terus direct ke WhatsApp Cikgu Nat. Okay, jangan segan-segan, Cikgu Nat nak bantu.